Liza tahu lah tu. So, we have to get out from janda baik. Bukan janda baik tak bagus, tapi kena expand sikit. Janda baik is good, it's good base lah, tempat yang bagus. Semua nak jadi artis ni. Ke sekali ni je. Bagus. Bagus. Bukan dekat itu, pergilah galeri kat KL, Lebah Kelang, visit, know what's going on. Get to know people, get to know artis. Nah, so no more Sunday artis lah. Dia bagi you all. Kita nak jadi Sunday artis je. Kan? Mengisi masa lapang je. Make it a bit more than just a Sunday artis. Talented is skillful. Very skillful. Ni ikhlas kan? Bukan sebab nak ni. Jadi skillful. Skillful. Tu lah cakap tadi, skill dah ada, knowledge dah ada, confident je belum. Confident bukan tak ada sebab dah tinggal lama kan. To build the confidence tu je sikit je. Masih ada Mat kan? Tak adalah hilang terus. So yang tak ada cakap tadi Mat, confident je dah hilang dah. Kan? Dah tinggal lama dah. Itu je lah. Technical boleh belajar. Technical macam ni je. Senang je. Technical senang je, you enhance a little bit je, technical here and there. It's never too late. What I was surprised you come back tu. That's a good thing, huh, Liza? Yeah. So, I was surprised that they were actually like, yeah. Okay. Yeah. Banyak yang jawab macam immediately. Yeah. That's a good thing lah. So, tu, I don't mind. I love to come and see. Okay, Mat.
Macam macam pro pada. Ambil gambar, nepos dalam grup. Bakar balik semangat-semangat yang ada tu, yang lain-lain tu. I have no idea. Wahid. Tapi dia mengajar Saito. Saito. Thank you very much. Oh, pleasure. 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 Thank you to you too. Ha. You study kalau tidak tinggi-tinggi. Ah, oh, Datin lah kan? Datin ni. Tapi the best, let me share with you. The best sekali, kalau you nak personalize lah. Tak payah pakai material yang dijual, buat sendiri. Ah, itu lagi something else. Kalau you ada punya own dye, lagi best. Kalau you mix, sebab tu I buat pakai bitumen, I create my own recipe. Boleh juga you stick to traditional material like acrylic, oil paint, betul lah, biasalah. But if you add a little bit of your touch, that become personalized. Into the material and the process as well. Gambar-gambar biasa dah. Gambar-gambar biasa dah, tapi you ada your own personal touch kat situ yang orang lain tak ada. Ataupun tak ramai orang ada lah. That's another level of putting some quality to your work. Trademark lah kononnya kan, macam aku pakai bitumen, aku mix media, surface tu, you create the surface mark making tadi tu. That enhance your artwork even better. Image making tak ada hal dah. You boleh buat perahu, you boleh buat gitar, you buat anything. But the process tu yang make it more interesting. People look for the process. Process you tak ada, orang lain ada. Kalau ada pun tak ramai. So that add up to the quality of the artwork. Kan? Image making tu, I'm sure you boleh handle dah. Kan? That pengalaman saya lah. Kan? Nak kongsi dengan you all. And then, setakat ni you buat nature, you buat air terjun, you buat flower, observation je kan. And after that maybe something else. Go deeper. Your interpretation pula. Observation bagus, that's good observation. Gitar, kursi, flowers, good observation. But another step is further a bit than observation. Observation plus reflection plus you punya imagination plus interpretation. Little bit of abstraction. Itu semua tu another level lah. Bukan another level, dia lari sikit pada setakat yang ni the first level ni, observation je lah. But you have seen some experimentation there, bagus. Itu another level tu, that's what Meksu punya tu lain sikit tak kan? Dia ada some element of, yelah, mark making, sophistication of mark making, surface dia explore. Meksu explore with the pattern, colour. Yang Su ni observational skill, powerful. Observational skill. Some play with colours. Semua ni sebenarnya perencah-perencah je. Perencah dengan cat air, tak buat lagi tu, cat air. Oh, sekarang cepat campak je. Ya. Gani lah ya. Cat air. Organize one session, I come and do watercolour. One session, I like the that. Ini sebab Liza aje. Kalau orang lain saya tak buat ni, Liza. Hands on. Asal tu buat hands on. Kadang-kadang kita cakap, tak nampak. Benda ni kena buat. Macam aku buat kat sekolah kan. Aziz pun aku buat kat sekolah. Cakap dengan mulut, you cannot even visualize. I nak cakap pun susah. But we buat sini baru nampak ni kan. Watercolour, interesting watercolour. I don't know if you remember or not. Masa you ke? Masa I dapat pergi UK, you give me rendang. Sambal ikan bilis. Dia nak pergi besok. Dia buatkan sambal ikan bilis. I tahan almost tahun. Aku ambil sikit. Ha? Sikit simpan. Liza buat kan? I remember. Cakap, Liza bagi
pasal apa ikan bilis. Dia rindu buat. Dia cakap, aku jambin tomorrow. Dia kata, oh ya? Sempat buat lagi tu. Tak siapa hantar. Tak ada apa. Tak ada, sorang-sorang je. Apa pun tak bawa. Rafi Ghani kena panggil tu sekali. I told him you come to the picture and this, ha. I can show off. Ha. Not only show off, Rafi Ghani is so good in color. Yeah. I admire the color. He's a colorist. Yeah. Ha, kalau you nak study color, nak Rafi Ghani is a person. Tapi sama ada dia suka bercerita, tak suka bercerita, satu hal juga tu. Dia akan cerita pasal berjalan memang je boleh. Cerita pasal artwork ni, dia slow sikit lah. Ha, brilliant colorist. He's a brilliant colorist. You never expect them. They understand the color theory. They understand warm and cool. They understand advancing, receding. I learn a lot from dia lah, cara tak langsung. Rafi Ghani. Cuma dia tak boleh duduk diam je. Ha, dia tak stay put kan. Dia nak berjalan je kerja dia. That's why. Lama lah juga. Yeah. She also very smart in composition. Kali-kali dia pandai composition. Yeah, Rafi Ghani. Good. One. Well, kita orang dua je lah yang tinggal kan. Yang aktif in the art, yang buat work. I dengan Rafi je kan. Rafi very aktif. So, Cik Mat tu, Cik Mat beginning lepas dia buat master. Dia buat master dengan I tu. Ada. Belajar kan, exposed to material, dia exposed to overseas punya scene. Kita ni orang kampung, mana tahu apa kan. Dia dah bawa datang all paint, datang kat Dungun. Tak pernah tengok all paint, dah tinggal ni bawa dulu. Hebat tak hebat kan? It's so advanced. So advanced. Color project dengan Joseph Tan mah. Orang pakai paper, kita orang dah pakai canvas dah. Korang semua pakai pelakar kan? Saya dengan Rafi dah pakai all paint. Wanita berkarya kan? Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat tengah hari. Terima kasih kerana mengundang saya untuk bersama-sama dengan pelukis-pelukis. Wanita, nak kata muda taklah muda. Muda dalam berkarya, yes. Tapi bukan muda dalam kerja. Dan terima kasih Liza kerana inisiatif mengendalikan kumpulan wanita-wanita berkarya yang juga teman-teman saya semasa sama-sama di Dudungun. Tahun bila? 81. Lama, 81. Ha. Yes. It's possible to get back sebenarnya. 40 tahun. Dan bila Aziz bagi tahu saya kata nak buat pameran, Aziz bagi tahu dulu sebelum Liza bagi tahu. Saya terkejutlah, saya kata betul ke ni? Then Liza hantar officially baru saya nampak, oh betul, memang nak buat pameran. And I was so happy. Campur terkejut pun ada. Kan? Betul ke nak buat pameran? And then they asked me to officiate, I'll be honored to come and officiate. Not only being honored, I've been privileged for me to come and see this beautiful place. Dan saya juga ambil peluang untuk berjumpa balik dengan teman-teman. Liza tanya saya, ramai ke AD akan datang? Saya kata saya tak yakin sangat kawan-kawan AD akan datang. Sebab saya dah banyak kali jemput dah. Pemain-pemain lain susah. Yang regular tu Cik Mat tu je. Tapi ini saya rasa inisiatif baik untuk mereka datang ataupun menjadikan tempat ini sebagai satu perhimpunan. Ya, gathering for the art and design-nya bash. Dan tak ada banyak saya cakap pun. Saya dah sembang panjang tadi. Jadi saya dengan ini, dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, merasmikan, saya dipanggil untuk merasmikan pameran bertajuk Wanita Berkarya di Karya Janda Baik, Memorial Gallery. Dengan resminya. Terima kasih. Terima kasih.